Hai, bertemu lagi kita dalam sesi pembelajaran sejarah tingkatan 5. Dan kita akan teruskan topik bab 5, yaitu pembentukan Malaysia. Baik, hari ini kita akan mempelajari topik yang baharu, yaitu reaksi tempatan dan negara jiran terhadap pembentukan Malaysia. Jom kita mulakan. Topik ketiga dalam bab 5 ini ialah mengenai reaksi tempatan dan negara jiran terhadap pembentukan Malaysia. Tunku Abdul Rahman telah mengumumkan pembentukan Malaysia pada 27 Mei 1961 dan pembentukan ini telah mendapat pelbagai reaksi sama ada dalam atau luar negara. Reaksi awal terhadap gagasan Malaysia terdiri daripada reaksi tempatan, iaitu daripada Persekutuan Tanah Melayu, Sarawak, Sabah, Singapura dan Brunei. Manakala reaksi dari negara jiran pula ialah daripada Indonesia, Filipina dan juga dari Thailand. Baik, kita mulakan dengan reaksi tempatan yang pertama, iaitu daripada Persekutuan Tanah Melayu. Pembentukan Malaysia telah mendapat reaksi daripada Persekutuan Tanah Melayu. Dan pada umumnya, rancangan pembentukan Malaysia ini telah mendapat sambutan yang baik daripada penduduk dan parti politik di Persekutuan Tanah Melayu. Parti politik secara prinsipnya bersetuju dan menerima cadangan pembentukan Malaysia walaupun wujud perbezaan pendapat dalam melaksanakannya. Tunku Abdul Rahman telah mendapat sokongan daripada UMNO berkaitan dengan rancangan pembentukan Malaysia ini. Bagaimana pula dengan reaksi daripada Sarawak? Di Sarawak, terdapat pelbagai reaksi daripada pemimpin dan juga penduduk terhadap rancangan pembentukan Malaysia. Ada yang menyokong, ada yang menentang, ada yang menentang kemudiannya menyokong. Baik, kelompok yang menyokong pembentukan Malaysia ini terdiri daripada Parti Berjasa di bawah pimpinan Datuk Patinggi Abdul Rahman dan juga Datuk Tuanku Haji Bujang Tuanku Othman. Parti ini dan juga pemimpin ini menyokong pembentukan Malaysia. Sementara itu, PANAS iaitu di bawah pimpinan Datuk Bandar Abang Haji Mustafa juga menyokong pembentukan Malaysia. Begitu juga dengan Pesaka, di mana Pesaka ini merupakan parti di bawah pimpinan Temenggung juga Anak Baring yang juga menyokong pembentukan Malaysia. Dan bagi kumpulan ataupun kelompok orang Cina pula yang turut menyokong pembentukan Malaysia ialah SCA ataupun Sarawak Chinese Association. Baik, bagi yang menentang pula iaitu dari parti SUPP di bawah pimpinan Ong Ki Hoi. Yang kedua, yang menentang pembentukan Malaysia ialah SNAP. Okey, parti ini adalah di bawah pimpinan Stephen Kalong Ningkan. Kemudian ada juga parti yang pada awalnya menentang namun kemudiannya menyokong pembentukan Malaysia ini, iaitu parti SNAP. Kerana pada akhirnya mereka menyokong
Pembentukan ini berdasarkan cadangan jawatan kuasa setia kawan Malaysia JSKM. Dan pada bulan Oktober 1962, PANAS, SNAP Berjasa, SCA dan Pesaka telah bergabung membentuk satu parti Perikatan Sarawak untuk menyokong Malaysia. Parti politik Sarawak ini menubuhkan gabungan menyokong Malaysia yang dinamakan sebagai Sarawak Alliance pada bulan Januari 1963. Bagaimana pula dengan reaksi penduduk dan pemimpin tempatan di Sabah? Baik, secara umumnya penduduk di Sabah turut memberikan pelbagai reaksi. Dan pada peringkat awal, penduduk Sabah merasa curiga dan bimbang. Ketika itu, Sabah sedang berkembang dalam kegiatan perdagangan, manakala sistem perkhidmatan awam juga semakin baik. Bagi penduduk pula, mereka bebas menjalankan kegiatan harian mereka. Dan sementara itu, kehadiran pasukan tentera British menjamin keselamatan mereka dan menyebabkan penduduk tempatan berpendapat bahawa tiada keperluan untuk bergabung. Namun demikian, terdapat beberapa parti yang telah ditubuhkan dan bertujuan untuk menyokong pembentukan Malaysia. Dan menjelang pembentukan Malaysia ini, terdapat beberapa parti utama yang telah ditubuhkan, antaranya ialah ANCO, USNO, PASUK Memogun, SCA ataupun Sabah Chinese Association. USNO yang dipimpin oleh Datuk Mustafa Datuk Harun menyokong idea pembentukan Malaysia sejak awal lagi. Dan pada Oktober 1962, parti politik di Sabah telah menubuhkan gabungan menyokong Malaysia yang dinamakan sebagai Sabah Alliance. Dan parti gabungan ini terdiri daripada ANCO, USNO, United Pasok Memogun, Democratic Party dan Sabah Indian Congress. Walau bagaimanapun, ada juga pihak yang menentang pembentukan Malaysia ini. Dan cadangan pembentukan Malaysia ini telah mengejutkan pemimpin dan juga penduduk di Sabah. Mereka melahirkan keinginan untuk mendapatkan kemerdekaan secara berasingan atau membentuk sebuah kesatuan negeri-negeri Borneo yang merdeka. Kebanyakan penduduk di Sabah menganggap tanah Melayu terasing seperti Indonesia dan juga Filipina. Mereka mempersoalkan keadaan pemimpin tempatan yang perlu menyesuaikan diri dengan kegiatan politik, pilihan raya dan berkerajaan sendiri yang sudah diamalkan di Singapura dan juga di tanah Melayu. Dan pada masa yang sama juga, jarak antara Sarawak, Sabah dan Kuala Lumpur yang jauh juga menimbulkan masalah. Disebabkan oleh kebimbangan tersebut, para pemimpin di Borneo membentuk Barisan Bersatu ataupun United Front pada 9 Ogos 1961 untuk mencabar rancangan pembentukan Malaysia. Barisan Bersatu ini dianggotai oleh Ong Kee Hui, iaitu pengerusi SUPP, AM Azhari, pemimpin Parti Rakyat Brunei dan juga Donald Stephen daripada Parti ANCO. Walau bagaimanapun, ANCO kemudiannya menyokong pembentukan Malaysia. Reaksi Singapura. Pemimpin dan penduduk Singapura turut memberikan reaksi terhadap pembentukan Malaysia. Antara yang menyokong pembentukan Malaysia ini ialah People Action Party yang dipimpin oleh Lee Kuan Yew. Beliau menyambut baik rancangan ini. Selain daripada itu, golongan pedagang dan juga pengusaha industri juga menyokong pembentukan Malaysia kerana memberikan peluang pasaran yang lebih besar kepada industri mereka.
Selain itu, terdapat juga parti lain seperti Parti Buruh Singapura yang juga pada hakikatnya bersetuju tetapi menganggap gabungan ini sebagai suatu usaha yang sukar untuk dilaksanakan. Walau bagaimanapun, terdapat juga pihak yang menentang. Antara pihak atau parti yang menentang pembentukan Malaysia ini ialah Parti Rakyat Singapura. Selain itu, Barisan Sosialis turut menentang penggabungan kerana menganggap pembentukan Malaysia sebagai penjajahan baharu. Mereka mencadangkan agar pandangan rakyat diperoleh sebelum Singapura menyertai Malaysia. Reaksi Brunei. Brunei turut memberikan reaksi terhadap pembentukan Malaysia. Antara yang menyokong pembentukan Malaysia ini ialah Sultan Brunei, iaitu Sultan Omar Ali. Sultan ini sangat mengalu-alukan pembentukan Malaysia. Dan rakyat Brunei pada peringkat awalnya turut berminat untuk menyertai gabungan ini. Namun begitu, mereka ingin mencapai kemerdekaan terlebih dahulu sebelum menyertai gagasan Malaysia. Terdapat juga golongan yang menentang gagasan Malaysia, iaitu Parti Rakyat Brunei yang dipimpin oleh A.M. Azhari. Mereka lebih berminat untuk menggabungkan Brunei, Sarawak, Sabah dan Kalimantan Utara. Mereka ingin menggabungkan negara ini dalam satu kesatuan. A.M. Azhari berpendapat bahawa pembentukan Malaysia ini merupakan satu cara kerajaan British untuk mengekalkan pengaruh agar dapat terus menguasai ekonomi dan menjamin keselamatan. Selain daripada itu, mereka juga khawatir Brunei akan kehilangan sebahagian besar kekayaan sekiranya menyertai gabungan ini. Kita teruskan dengan reaksi negara jiran kita seperti Indonesia, Filipina dan juga Thailand. Baik, kita mulakan dengan kerajaan Indonesia. Pada peringkat awal rancangan pembentukan Malaysia, kerajaan Indonesia tidak menentang. Malah Dr. Muhammad Hatta, iaitu Naib Presiden Indonesia, dan juga Dr. Subhan Rio, Menteri Luar Indonesia, sangat mengalu-alukan idea pembentukan Malaysia. Namun demikian, bagi kerajaan Filipina pula, iaitu semasa pemerintahan Presiden Diosdado Pangan Machapagal, Filipina menentang pembentukan Malaysia kerana masih lagi menuntut wilayah Sabah. Walau bagaimanapun, bagi Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu, tuntutan ini adalah di bawah urusan Kerajaan British. Bagaimana pula dengan reaksi Kerajaan Thailand? Kerajaan Thailand memberikan reaksi yang positif dan menerima idea pembentukan Malaysia. Bagi Kerajaan Thailand, pembentukan Malaysia ini dianggap boleh memperkuatkan lagi usaha ke arah keamanan di rantau Asia Tenggara. Baik murid-murid, kita telah melihat dua pandangan daripada ataupun reaksi daripada dalam negara kita dan juga daripada luar negara, iaitu negara jiran kita. Jadi sesungguhnya pembentukan Malaysia ini telah mendapat reaksi yang pelbagai daripada pelbagai pihak. Dan cikgu harap kamu dapat mengetahui bagaimana kronologi pembentukan Malaysia yang dibentuk ini, yang telah dibentuk mengikut
mengikut rancangan ataupun langkah-langkah yang teliti yang telah diambil. Walaupun terdapat berbagai penentangan, namun pembentukan Malaysia ini tetap diteruskan demi kebaikan rakyat.